memperkenalkan tilam penjagaan kesihatan terunggul. Pengalaman selama 21 tahun. Bahagia Royal Premium. Lapisan terkemuka getah asli Royal Premium menggunakan 100% getah asli yang merupakan sumber utama alam semula jadi, memberikan sentuhan mewah yang tidak dapat ditandingi. Penggunaan 100% getah asli dapat membantu mengurangkan tekanan, melancarkan pernafasan, menyokong tulang belakang, tahan lama, anti kutu, kuman dan kulat. Royal Premium disempurnakan dengan tenaga profesional, alatan dan teknologi moden yang diimport. Teknologi moden membantu dalam penghasilan tilam Royal Premium yang bermutu dan berkualiti tinggi. Lapisan getah asli Royal Premium yang berasal daripada pokok getah tidak menggunakan bahan kimia dalam proses pembuatannya. Getah asli tulen mempunyai ciri semula jadi yang menghalang pertumbuhan bakteria dan kulat. Royal Premium mempunyai ketebalan 13 inci dari atas ke bawah dan 6 lapisan eksklusif. Lapisan permukaan Royal Premium menggunakan fabrik Tencel yang diimport, bersifat mesra alam, menyerap kelembapan, antibakteria, berkesan untuk kulit sensitif, anti habuk, sejuk dan lembut. Dijamin 15 tahun penggunaan Royal Premium oleh Bahagia Furniture. Royal Premium 100% buatan Malaysia. Layari www.bahagia.com.my.